Halo, halo, halo. Selamat pagi. Dan salam sejahtera. Amin. Sifu, sifu. Masta, masta, dewa, dewa. Trip kali tu kita on, on. Kita dah on the way ke Pak Mit. Pak Mit Boat Club. Trip tu dinamakan trip Pertabalan Agong yang ke 8,106 juta. Pasti dah. Ada 6 orang itu. Rahsia, rahsia. Siapa orang dia? Datang ke sini pula, jangan ke siapa. Tolong. Tolong. Ada yang telah lama berjudi di belakang. Okey. Okey, kita jumpa di sini. Okey, kita dah sampai di Pak Mit Boat Club. Kita nunggu. Nunggu ya. Nunggu sudah. Biasa lah. Kamu disiplin tinggi ya. Ada. Kurang ke sana lambat tu. Sudah tersedia nanti. Nunggu tekong, tekong, tekong. Sudah gigi. Melituti. Sudah lambat sebenarnya mohon kata. Kamu lo turun terlalu awal. Jadi kamu apa boleh boleh lo bah. Sokok lo. Nah, layar-layar. Sokok segam. Segam lo. Siap lain di dulu. Siap dah lain. Ai tok mungkin mau main di pergi Teluk Melano, Teluk Melano. Main nak sembot dah, ngijik dia. Mintel. Dak kampung ada je. Dak kampung banyak sia. Bang lain. Okay, kita nunggu bot, bot as, bot lancang kuning. Yang on the way tang. Oh. Hey, ini dia. Owner lancang kuning. Lancang kuning, siapa cermin? Matang-matang. Subscribe guys. Thank you. Thank you guys for 300 star guys. Song Daddy. Pop, pop, pop.
okay? Steady, kalau betul ya, nih sawah panen sawah. Ah, mita tangguk lah, tangguk lah. Tinggi, tinggi tu, tinggi, tinggi. Betul ya, nih sawah panen sawah. Nyiri ya. Tahu saya nampak. Tengok, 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 tengok. Malah kita tengok. Gile. Soalnya timbul. Sai. Ya, lompat dia. Gile. Op. Lek habai lek. So mangok. Okey. Woo. Ya. Tahu. Kalau atap bo. Ni kecil ah. Nah, clip. Mai ayo lah. Bo, ni aku bo.
Ambil video dulu. Tenggiri kawan. Bang. Nang kila pintel lah. Boleh sewa RM5. Bo, aku sewa bo. Berapa? Slow slow then. Jangan lagi doing. Golong ya, golong golong ya. Ah, macam ya. Nah, tinggi ni. Ini ada video. Gulung-gulungnya. Video eh dah sudah. Gulung bah. Eh, aku ngolong. Uang nak ajak dia ni gambar kan semua aku pun. Ini bosku, cuna lima. Hitam lah, empat dua. Cuna, ikan belaja. Bo, bo, bagus juga tu lah bo. Tanya aja lah. Ini siapa mana buah deh? Nanti ngajak ayahnya. Oke. Jam tu dah pukul 1. Masa untuk balik. Pintel banyak habis. Pintel banyak kena tapau. Leader memang banyak putus. Kena tapau, itu kena buang. Jig si killer gila. Pintel gila itu. Kamu main di Holland tu? Holland. Ya. Bye.